Okey, nak tahu tak apa menu hari ni? Sis nak share macam mana cara kita nak buat sushi sambal nasi lemak. Sambal nasi lemak kita gunakan daripada brand Pak Long. Okey, kita panaskan sedikit minyak untuk menumis. Okey, bila minyak dah rasa dah panas, cukup panas, kita tumis bawang putih. Masukkan juga bawang merah, bawang besar. Kita masukkan sambal nasi lemak jenama Pak Long. Kita masukkan sambal tadi sampai pecah minyak. Dah pecah minyak, kita boleh masukkan udang. Okey, dah siap, kita tuangkan ke dalam mangkuk. Dua biji telur ayam, dua biji saya dah kocakkan. Untuk kita buat telur dadar, goreng telur dadar, minyak pun dah panas, saya terus masukkan saja, okey? Sekeping rumpai laut. Nasi khas untuk sushi. Nasi sushi ni kita kena letak semua, seluruh sini ya. Tadi kita dah letak seluruh, kita dah mampatkan. So, dia akan jadilah rupa macam ni. Kemudian kita ambil bahan telur dadar kita goreng tadi. Kita aturkan. Kita ambil timun yang dah dipotong. Pun letak sekali. Kemudian kita boleh ambil sambal nasi lemak brand Pak Long tadi yang saya dah masak. Yang saya dah tumis tadi tu. Ambil sikit untuk kita letak ke sini. Lepas saya letak sambal sikit kat sini tadi. So sekarang ni persiapan untuk kita gulung. Okay, kita gulung-gulungkan sushi tadi bagi mampat. So saya akan potong untuk kepada beberapa bahagian kecil-kecil. Okey, jadi dah siap. Tada. Kita punya sushi menggunakan sambal nasi lemak Pak Long. Anda semua boleh cuba di rumah. Selamat mencuba.